Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah bersyukur kita ke hadrat Ilahi dengan limpah kurnia-Nya kita dapat uh, bertemu di uh, pagi ini untuk sama-sama kita uh, berkongsi uh, berkongsi dalam ilmu dalam kita mengharungi hidup di dunia ini. Sebelum itu saya perkenalkan saya nama Nama diberi Hassan Al-Fadli bin Abdul Rahman Hassan Al-Fadli bin Abdul Rahman Sekarang saya bertugas di uh, Masjid Al-Imam Al-Ghazali Menjelaram Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu SWT Pada pagi ini saya ingin mengajak tuan-tuan dan perempuan Datuk-datuk dan Datuk tin-datin sekalian Misalnya sama-sama kita membicara tentang uh, uh, topik yang kita bincang iaitu tentang masbuk dan muafiq di dalam uh, solat. Ya. Makmum yang masbuk dan muafiq. Kenapa kita sebut makmum dan makmum? Ya? Kerana kalau kita solat uh, seorang, uh, tak timbul masalah dalam masalah masbuk dan muafiq. Sentiasa betul, apa sentiasa tak betul tak ada orang tegur. Jadi apabila kita em um, solat berjemaah, baik solat berjemaah di rumah ataupun eh, solat berjemaah eh, di masjid atau surau, maka dia ada hubungan di antara makmum dengan imam. Maka ada undang-undang masing-masing yang perlu kita fahami. Dan kita perlu faham kerana apabila kita solat berjemaah, maka um, masbuk muafiq ini akan berlaku. Dan kalau kita tak kalau kita tak faham, jadi masalah kerana di dalam solat tak boleh kita bercakap, kita nak tanya kawan sebelah pun tak boleh. Aku ni masbuk ke muafiq, kita kena faham sendiri. Kita kena selesaikan. Kalau kita tak faham, maka akan timbul uh, solat kita tidak tenang. Kita tetap tanya, apakah uh, perang perlu kita ambil tindak, apa ni bertindak adakah nak ikut imam adakah nak nak habiskan Fatihah Ada macam-macam ya apabila kita tak faham maksud muafiq jadi saya memilih maksud dan muafiq dalam solat ini kerana uh, mungkin uh, bab ini susah sikit kita nak nak faham um okey saya cuba uh, bagi apa ni berkongsi kepada tuan dan puan um di luar sana mungkin ada orang lebih pandai daripada saya. Saya mohon kalau ada apa-apa boleh bagi teguran dan bagi pandangan. Bukan saya terbaik ya. Okey, di dalam kitab fiqah ada menyebut apa yang dimaksudkan dengan masbuk dan muafiq. Makmum yang muafiq iaitu makmum yang sempat menyempurnakan bacaan fatihahnya bersama imam dalam bacaan yang sederhana. Maknanya tak cepat sangat dan tidak lambat sangat. Ya? Macam mana? Maknanya bacaan itu bacaan yang uh, jelas. Dari segi sebutannya, segi panjang pendek tajwidnya, dia menjaga sifat hurufnya. Itu maksudnya kalau laju sangat tak jelas sebutannya, itu tidak dikatakan sederhana. Uh, sederhana uh, dan jangan lambat sangat. Ya? Jadi makmum yang sempat menghabiskan fatihahnya bersama imam eh, bermula bila? Bermula dia takbir. Bermula dia takbir. Makna bermula dia masuk dalam solat. Allahu Akbar. Masa itu sempat dia menghabiskan fatihah sehingga sebelum imam merokok maka makmum itu dipanggil makmum yang muafiq. Apa, ataupun kita kata makmum yang dikatakan orang yang termasuk orang yang awal Orang yang awal. Tapi kita tak boleh letakkan bahawa orang yang datang lewat itu dia katakan masbuk tak? Ha, itu berkata bukan masa. Pada satu ulama telah menghuraikan bahawa muafiq ini itu wakadarnya. Makmum yang sempat menghabiskan fatihahnya bersama imam bermula di takbir ratul ihram sehinggalah uh, imam merokok. Maka kalau sempat dia menghabiskan Fatihah dan bacaan yang sederhana ha, maka dia dikatakan makmum yang muafiq. Okey. Dan sebaliknya makmum yang masbuk iaitu makmum yang tidak sempat menghabiskan Fatihahnya. Ha. Jadi ada undang-undang masing-masing. Ya. Yeah. Di sini saya uh, ingin bawa uh, satu uh, hadis uh, Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam cuba tuan-tuan dan perempuan tengok. Ada satu hadis ya yang sebut ju'il imam liyutamma Ya, fa idza kabbara sebut. Ini maknanya dijadikan imam itu untuk diikuti. Jadi imam rokok, kita rokok. Imam sujud, imam sujud. Imam sujud. Imam i'tidal, kita i'tidal. Dan sesungguhnya imam bagi salam, kita bagi salam. Ya, itu hadis, hadis sohari, ya hadis ya, sahih daripada uh, riwayat uh, Imam At-Tirmizi tapi ada satu hadis disebut la salata liman lam yaqra bi فاتحه الكتاب tidak dia tidak dikatakan seseorang itu solat kalau dia tidak membaca Fatihah ataupun dia baca bacaan dia tak betul ya ada perkara-perkara yang cacat yang boleh mengubah makna menyebabkan solat dia batal kalau bacaan dia uh, masih uh, tempat hanya dia melakukan kesalahan lahnul khafi ya maka apa itu itu perkara makruh maknanya tak membatalkan hanya mengurangkan kepala sahaja okey saya buat um, apa ni persoalan eh ya, supaya kita lebih faham dengan uh, takrif tu mungkin kita tak nampak apa yang dikatakan masbuk dan muwafiq. Katalah contoh yang pertama uh, kita datang ke surau ataupun kita solat berjemaah di mana-mana saja. Selepas imam takbiratul ihram Allahu akbar. Maka kita sebagai makmum kita pun takbir Allahu akbar. Kemudian imam baca surah Fatihah. Imam suaranya sedap. Ya? Kita asyik mendengar bacaan imam. Maka terlupa pula kita nak baca surah Fatihah. Uh, penghujung dah imam lepas imam baca surah itu. Penghujung dah hampir-hampir imam nak rokok baru kita teringat. Alah, aku terlupa untuk baca surah Fatihah. Jadi dalam keadaan itu macam mana kita nak, nak tindakan. Adakah kita nak ikut hadis yang utama yang sebaca tadi uh, di, sesungguhnya Allah jadikan imam itu untuk, untuk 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 diikuti? Ataupun kita mengambil hadis uh, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ada kita jadi uh, dah pening. Eh? Hadis tu tak tak ada masalah. Yang masalah kerana kita tak faham, ya. Yeah? Maka ulama ulama telah menjelaskan pada kita ya ha kita kita perlu ada kita kan panduan kita ada empat satu Quran yang kedua hadis yang ketiga ijma ulama dan yang ketiga qiyas jadi uh, tadi Quran kita ada dah hadis pun kita dah ada kita ambil dah tapi kita tak faham hadis maka kita tengok kepada pendapat ulama kerana uh, al ulama warathatul anbiya ulama itu pewaris nabi dan di dalam surah fatir ada menyebut inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama sesungguhnya orang yang paling takut di kalangan hamba-ku ialah golongan ulama uh, tapi ulama billah lah ulama yang betul-betul ikut nabi ulama berbanyak dalam masa dalam masa PKP baru ni ramai ulama ulama WhatsApp ulama FB jadi itu pun kita kena kenal mana satu ulama yang betul. Jadi panduan yang mudah sekarang ni kita pastikan bahawa ustaz-ustaz yang ceramah itu uh, ada tauliah eh yang telah disahkan oleh pejabat mufti. Tak kira lah guru Quran ke, mengajar tauhid ke, fiqah ke, pastikan bahawa ada tauliah. Barulah kita dapat mengesahkan bahawa uh, ajaran yang sampai itu menepati makna apa ni? Ahli sunnah wal jamaah. Okey. Kembali kepada pembincangan kita. Jadi macam mana kita nak faham dalam masalah ni? Adakah kita perlu ikut imam? Adakah kita perlu membaca surah Fatihah dalam masalah yang saya timbulkan tadi? Kalau kita nak ikut imam, ya. Jadi mungkin kita kata, eh hadis ni kata eh, dijadikan imam itu untuk diikuti. Di. Maka kalau macam tu aku perlu ikut imam lah. Tapi apabila kita tengok eh tidak dikatakan solat itu kalau tak baca surah Fatihah. Surah Fatihah itu adalah rukun bagi mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i. Eh, saya bahas ini segi mazhab Syafi'i ya. Bukan kita tak masuk pada mazhab Syafi'i pasal kerajaan kita telah menerima negara kita adalah mazhab Syafi'i. Jadi kalau kita bahas banyak mazhab nanti pening. Yang satu ni kita belum khatam lagi. Kita tak faham sepenuhnya. Baik, saya fokus kepada mazhab Syafi'i saja. Okey. Kalau uh, kita balik kepada kita nak menentukan, kita nak menentukan bahawa aku ini adalah masbuk ke muwafiq. Uh, Okey, kita kena soal uh, kena kena soal diri kita. Okey, dalam takrif a uh, muwafiq tadi dia kata uh, makmum yang sempat menghabiskan fatihahnya bersama imam bermula takbir atau ikhram sehingga imam rokok. Dalam keadaan bacaan sederhana. Tadi, yang tak sempat tu, kerana kita terlupa. Andai kata kita tak lupa, sempat tak kita baca Fatiha? Ha, kita soal dan diri kita untuk menentukan bahawa aku ni masbukkan atau muafiq. Maka, jelas kalau kita tak terlupa tadi, sempat kita menghabiskan Fatiha, surah Fatiha. Maka, kita dikategorikan sebagai makmum yang muafiq. Jadi di sini ulama telah membahaskan bahawa uh, yang dimasukkan uh, apa ni makmum yang kena ikut uh, imam itu ialah makmum yang masbuk. Bagi makmum yang muafiq, Fatihah dia tanggung sendiri. Jadi persoalan kita, mungkin kita timbul kalau aku baca surah Fatihah, mesti ketinggalan. Macam mana pula keadaan? Ha, itu kita perlu, perlu faham. Ada undang-undang masing-masing. Bagi makmum yang muafik. ya, makmum yang sempat menghabiskan fatihah, walaupun dia terlupa tadi dalam kes ini, uh, dia kena habiskan fatihah dan diberi masa. Diberi masa uh, sehingga rukun yang, tiga rukun yang panjang. Mana rukun yang panjang? Rokok, sujud yang pertama dan sujud kedua. Campur dengan rukun pendek iaitu yang tidak dan juga duduk di antara dua sujud. Maka jadi lima, lima rukun. Masa tu panjang. Maknanya kita diberi masa bagi makmum yang yang terlupa tadi. Dia beri masa menghabiskan fatihah sehingga sujud yang kedua. Maknanya kalau berlaku dalam rakaat pertama sebelum naik rakaat yang kedua. Kalau berlaku dalam rakaat uh, kedua sebelum naik rakaat kedua, ha, begitulah seterusnya. Jadi masbuk muafiq ini boleh berlaku setiap rakaat. Bukan kata siapa yang datang rakaat kedua maka dia di dikatakan uh, masbuk tak. Pasal tu saya saya sebut tadi bermula dia masuk solat. Walaupun dia datang masjid semalam lagi. Awal lagi. Dia tidur kat masjid. Tapi dia takbir lewat. Masuk solat. Dia tetap kalau masa tu tak sempat, dia tetap nama Masbuk. Walaupun dia datang awal, bukan kehadiran dia kira. Tapi dikira kira bermula dia takbir tadi. Jadi kalau bermula dia takbir, sempat dia menghabiskan Fatihah. Maka makmum itu dikatakan makmum yang muafiq. Maka pandai-pandailah dia mengolah masa supaya tidak ketinggalan uh, jauh. Yang memang umpamanya rokok, uh, rukun bacaan dalam rokok itu sunat. Uh, afdal baca tiga, ambil sekali ke? Ataupun langsung tak baca pun tak apa. iktidal. Iktidal itu rukun. Tapi bacaan dan iktidal itu sunat. Sunat hai'ah. Uh, sujud itu rukun. Bacaan dan sujud itu sunat. Sunat hai'ah. Jadi pandai-pandai kita uh, ringkaskan supaya uh, jarak di antara imam dengan makmum itu tidak jauh. Pandai-pandailah. Tapi saya percaya masa itu cukup panjang. Sempat kita menghabiskan ha, fatihah. Okey, saya rasa jelas dalam masalah yang pertama ini. Ya, yeah. ha, Jadi, maknanya bagi kes ini, makmum itu dikatakan makmum yang muafiq. Dia kena habiskan fatihah. Okey, kita tengok uh, masalah lain. Mungkin uh, uh, satu masalah kita tak faham lagi masalah muafiq. Katalah kita solat zuhur. Solat zuhur ataupun solat asar. Zuhur, bacaan tak bunyi. Ya, kita nak suruh imam kuat pun tak boleh. Pasal memang bacaan sir. Ya, mari isyak subuh, memang bacaan jahar. Jadi, katalah lepas imam takbir, kita pun takbir. Allahu Akbar. Kemudian kita baca doa iftitah. Allahu akbar kabiira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukurata wa asila wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda haniifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin uh, itu itu contoh saya tunjuk bukan baca kuat macam tu ya uh, bacaan itu hanya telinga kita saja dengar jangan kuat sangat sama juga baca Al-Fatihah itu rukun. Tapi kalau baca asir, kita kena baca. Hanya telinga kita kuat je. So, pasal dalam solat itu ada rukun qawli, ada rukun qalbi, ada rukun fi'li. Yang qawli itu mesti telinga kita dengar. Ha? Jadi ada pasal itulah saya apa ni, orang sikit bacaan segi kuat tak kuat itu. Kalau ada, ada lima jenis. Kalau kita baca hanya telinga kita baca dengar, itu dia panggil dapat hukum ah uh, pahala sunat. Kalau kita baca kuat sikit, uh, kita dengar apa dia orang sebelah kiri dengar, ya. Ah uh, itu itu yang nak, apa ni dia katalah dua orang atau tiga orang dengar, ada uh, jadi uh, harus. Tapi kalau bacaan kita uh, jauh lagi. Ya. Yeah? Kalau jauh jauh lagi lebih pada dua orang, tiga orang, empat orang dengar. Ha, dia jadi makruh. Kalau bacaan kuat lagi, imam berdengar, ha, itu jadi haram. Tapi kalau kita baca, kita pun tak dengar, ha, itu tak sah. Pasal ha, membaca surah bacaan itu adalah rukun qawli. Ah, ha, dia, kena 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 faham. Kecuali orang bisu lah. Orang bisu lain lah. Orang bisu memang tak bunyi. Okey. Kita tengok Contoh tadi kita mali ke uh, masalah selesai saja makmum tadi kita uh, waktu kita datang solat waktu zuhur ataupun asar um, selepas uh, selesai kita membaca apa tu doa ibtidah tiba-tiba imam merokok sedangkan kita belum lagi membaca surah fatihah ha, ini pun uh, kemungkinan berlaku aku mungkin dah berlaku. Kita tak boleh salahkan imam. Pasal apa kalau kita nak salahkan imam? Ya. Yeah. Biasa kita solat imam yang sama, waktu yang sama, kita baca doa iftitah, yeah. ya, kita dah, kita baca doa iftitah. Okey, sempat kita baca surah Fatihah. Kemungkinan hari itu saja imam tak baca doa iftitah. Ha, ah, kita tak perlulah kita nak siasat dia pun. Sekarang kita selesai masalah kita. Aku ni masbuk sebut kamu wafiq. nak siasat, siasat lepas itulah pas solat lah. Mungkinlah hari tu imam ada buat ni. Orang oh, rumah dia dah pesan. Abang rekan-rekan sudahlah. Kita nak pergi ke Agaknya. Jadi imam pun dah doa cerita sunat. Sunat hayat Ah dia potong terus surah fatihah. kita tak, tak, tak dengar bacaan imam. Kita tak tahu imam tak baca hari tu. Kita baca doa fititah, selesai je doa fititah imam rokok. Jadi kita tanya, eh aku ni masbuk ke muafiq? Kalau nak macam suruh Fatihah tak sempat dah. Ha, jadi di dalam kitab uh, Muniyatul Musalli karangan Syekh Al-Fatani ada membicarakan dia kata masalah makmum yang menyebutkan membaca doa iftitah. Uh, sedangkan uh, imam ada uh, dah rokok. Uh, Maksudnya imam tak baca lah. Mungkin imam tak baca kemungkinan besar. Ya, maka, uh, dan soal ini kita tanya, dia kita balik. Kalau aku tak baca doa bercita, doa bintah tadi, sempat tak sempat untuk menghabiskan surah fatihah. Jadi kita dapat jawapan. Kalau tak baca, maknanya sempatlah kita menghabiskan surah fatihah. Sekarang ni kita baca dan apa ni kemungkinan imam tak baca. Jadi kita dikategorikan dalam makmum yang muafiq. Maka kita kena habiskan surah Fatihah. Dan sebelum imam mana dia bagi masa sehingga sujud yang kedua, eh sebelum imam naik, naik rakaat kedua, kita kena habiskan surah Fatihah tadi. Okey. Dua, eh? Dah dua masalah kita pergi lagi. Um, katakanlah uh, di waktu yang lain um, kita datang macam biasa ke masjid ke surau ke ataupun kita solat uh, dengan suami ke masa KPPR ataupun dengan anak, anak kita kita jadi makmum. Ini cerita kita jadi makmum ni. Selepas imam wisalam apa eh, ni selepas imam takbir takbiratul ihram kita pun takbir ya kemudian uh, sama juga kita dengar bacaan imam sedap ya kita leka at leka ataupun kita lepas takbir tu kita berayak pergi ke pasar malam ke balik kampung ke pergi kita tengok dusun durian ke apa ke balik terlupa baca Fatihah ya imam merokok imam dah rokok kita pun rokok sama-sama imam dalam rokok tadi baru teringat baru teringat eh aku tak baca surah fatihah ya eh? ha macam mana adakah perlu kita kiam uh, semula anda kata berlaku macam ni ya ha, ini yang dikatakan ju'ilal imam tam mabih ha, boleh pakai hadis ini apabila imam dah rokok kita pun dah rokok. Kita ingat dalam rokok. Ataupun tak kira lah dia rokok ke dalam sujud ke lebih-lebih. Maknanya dalam rokok pun tak boleh kita... Uh, ...kiam semula. Apatah lagi kalau ingat kita ingat dalam sujud ke... Uh, ...di antara sujud dah ada turun ke bawah dah. Lagi tak boleh. Jadi dalam, dalam kes ini... ...imam rokok, kita pun rokok. Maka kita kena teruskan solat... ...bersama imam. Kemudian... Apabila imam bagi salam, kita kena berdiri tambah satu rakaat lagi. Okey. Ha? Boleh faham ya? Ha, ini berbeza tadi. Ha, yang masalah pertama tadi kita terlupa. Tapi imam rokok dulu. Kita belum kita belum rokok lagi. Ya? Ha, imam nak rokok dah. Baru kita teringat. Eh, Ha, kita rokok. Kita be belum maknanya nak nak rokok baru teringat. Ha, jadi kena baca Fatihah. Tapi yang kedua kita sama-sama tapi cuma sembahyang solat sir. Ha, kita sebut dengan doa fitah yang hukumnya dia panggil sunat haiah. Ha, maka kena baca Fatihah. Yang ini kita ingat dalam rokok. Imam rokok, kita rokok. Maka kita, kita kena ikut imam. Dan apabila imam beri salam, kita kena tambah satu rekaan lagi. Okey dah tiga masalah. Kita pergi lagi supaya kita lebih faham ya. Uh, pasal ya macam-macam setiap orang ada masalah masing-masing. Ya tak sama. Um katakanlah uh, sama juga ya kita ni katalah golongan kita ni ada imam. Hm. Okey banyak kita biasa jadi imam ya. Sama juga imam takbir, kita pun takbir. Ya. Imam baca Fatihah Imam baca surah. Ya. Selesai baca surah. Kemudian. Entah macam mana. Kita rokok dulu. Kita rokok. Imam belum rokok. Ya. Kita dah rokok. Imam belum rokok lagi. Jadi. Kalau kita rokok dulu. Imam belum rokok. Eloknya kita rokok. Kita pun teringat Eh. Aku belum baca surah Fatihah lagi. Ha, kalau berlaku begitu. Maka boleh makmum tadi hendaklah kembali kiam. Kembali berdiri. Baca surah fatihah. Dan diberi masa eh, sehingga rukun yang panjang. Maksudnya sehingga sujud yang kedua. Okey ya. Ha, lagi banyak-banyak pening pula. Ya. Ha, jubat, tak apa. Ini sebagai satu penedahan. Ha, kalau saya percaya kalau bagi mereka yang bertanggung kali pertama orang oh, rasa mungkin kita rasa uh, susah atau uh, pening tak apa. Ini satu satu perendahan lepas tu lepas ni kita kena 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 ambil tahu. Pasal ini memang uh, mesti berlaku. Kalau kita solat solat berjemaah akan berlakunya. Ya. Yeah? Uh, kecuali kita sembahyang seorang lagi tak masalah lah. Ya. Yeah? Uh, Okey, kita tengok lagi. Um, dalam uh, Masbuk Wafiq Dia berbeza Katalah masbuk kan kita pergi tadi masalah-masalah banyak masalah masbuk kita pergi masalah muafiq katalah masbuk tadi muafiq katalah kita ni datang lewat ya kita datang lewat mak imam dah habis surah Fatihah lepas tu uh, kita pun takbir Allahu akbar kita takbir Elok kita baca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim sempat tiga ayat sahaja kita baca. Kemudian, Imam Rokok. Apabila Imam Rokok, kita hanya sempat tiga ayat sahaja. Ataupun, kita takbir, Allahu Akbar. Ya? Ha. Lepas takbir, Imam Rokok. Ha. Jadi, kita sebagai makmum yang masbuk. Tak boleh kita habiskan fatihah. Ha. Ini dia katakan, makmum undang-undang uh, masbuk. Jadi jung al imam liutam mabih. Imam rokok kita kena rokok. Macam mana surah Fatihah? Ha ya, dalam, dalam di sini dalam kes ini uh, bagi mazhab kita ya yeah, Fatihahnya ditanggung oleh imam. Jadi kita kena perlu baca sekat sempat. Kalau kita cuba kejar juga imam, kita baca juga bismillahirrahmanirrahim dengan kelajuan berapa itu lah elo kita baca kita selesaikan nabi surah Fatihah kita rukuk imam pun naik Selisih, kita turun imam naik maka tak dapat rakaat bukan tak sah bukan bukan batal salat kita tak batal ya pasal bukan perkara yang membatalkan uh, apa ni solat tak masuk cuma tak dapat rakaat uh, tak dapat rakaat uh, kena kena faham maknanya sempadan untuk mendapat rakaat bagi makmum yang uh, masbuk ini makmum yang lewat ini Sekiranya kita sempat bersama imam di dalam rokok di, disebut dalam kitab fiqah sekadar subhanallah. Jadi bermula zaman Rasulullah sampai ke apa ni sampai kiamat boleh pakai kaedah itu. Kalau kita kata berapa saat apa kita macam mana kita nak mengira anda dengan nak, nak tengok jamnya berapa nak kira berapa saat. Tapi kaedah yang mudah ialah sekadar subhanallah. Berapa lama? Terpulang kepada bacaan kita. Kalau kita ni jenis uh, Subhanallah laju. Subhanallah. Cepatlah. Kalau kita biasa baca. Subhanallah. Alamak itulah. Kalau kita baca. Subhanallah. Alamak itu. mana pada kita. Ikut pada kita. Kita jenis bacaan sederhana ke? baca lambat. Uh, bacaan apa ni? Cepat. Bukan tu pada kita. Jadi. Yang diberi dalam kitab. Sekadar. Subhanallah. Jadi kalau kita sempat bersama dengan imam dalam rukuknya sekadar subhanallah maka kita dapat rakaat. Bagi mereka yang tak faham, dia cuba kejar. Apabila dia habiskan surah Fatihah, dia rukuk, imam bangun untuk itidal. Selisih. Maka tak dapat rakaat. Imam bagi salam, dia pun bagi salam. Apa yang berlaku? Maknanya makmum itu telah berhutang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba bayangkan berapa banyak kita berhutang bila kita nak bayar. Bila nak bayar. Ada ke boleh bayar dengan wang ringgit tak boleh. Ha, jawabnya masuk neraka dululah. Kerana ada dosa. Ha, itu yang kita sedih kerana kerana kita ni dah dapat hidayah. Kalau orang tak solat tak ada masalah memang patut kerana dia melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita dah beri hidayah tetapi kerana kurangnya ilmu maka kita tetap melakukan kesalahan yang patut dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah saya mengajak tuan-tuan untuk cuba faham bukan hari ini saja tapi cuba kita mencari lebih supaya lebih faham. Kerana mungkin sekali kita dengar sekali kita tak faham ada dah ada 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 apa ni maklumat untuk kita lepas ni kita cuba lagi ha? cuba lagi supaya kita lebih faham dan kita boleh sampaikan kepada anak isteri kita dan kawan, kawan dan sebagainya okey tengok eh ha? itu uh, masbuk jadi cuba kita faham uh, masbuk ini dia um, apa ni dia Fatihahnya ditanggung oleh imam. Jadi kita tak perlu nak nak kejar. Kerana memang undang-undang itu. Cuma kita kena faham yang ditanggung oleh imam ialah surah Fatihah. Bukan rakaat. Yang kita tak faham. Kita datang rakaat kedua imam bagi salam, kita bagi salam. Orang tanya siapa dah bagi salam. Satu rakaat lagi imam tanggung. Oh, cantik. Saya tak sanggup. apa dalam Masjid tu berapa orang ramai... Dosa saya pun... Banyak... Tak tertanggung... Ni nak tanggung yang mamu pula... Ya... Yang imam tanggung... Hanyalah... Surah fatihah. Bukan rakan... Rakan itu... katai. Allah dah, dah, dah jelaskan dah... Maghrib... Tiga... Isyak... Empat... Subuh... Dua... Zohor... Empat... Asar... Empat... Tak boleh kita mana-mana... Ya... Rasa rajin eh nak buat lima lah hari ni. Rasa semangat. Ya, yeah? tak boleh. Rasa penat hari ni nak buat zuhur tiga lah. Tak boleh. Itu dah ketetapan Allah subhanahu wa ta'ala. Okey, kita tengok masalah yang berlaku lagi. Kita tengok perbahasan uh, masbuk dan muafiq ni. Dalam uh, masyarakat kita, ada dibincang dalam kitab uh, Munir juga. Di sana ada sebut... Uh, ...masalah batik. Batik ni orang yang lemah. Cuma... Uh, ...lemah kejadian. Lemah kejadian macam mana? Ada orang yang sihat. Ada orang tak sihat. Ya. Yeah? Uh, ada orang sihat dan tak sihat. Kita dulu sihat. Dah umur sikit. Kita dah mula tak sihat. Ada kecemaan ni. Ada darah tinggi. Ada... ...kena lumpuh. Stroke kan. Uh, jadi... ...apabila tak sihat itu maka uh, segi tenaga kita pun atau pergerakan dah terbatas. Jadi dalam masalah umpamanya ini orang yang katalah dia kena stroke. Jadi kita faham orang yang stroke ni lidah dia tak fasih. Dia nak menyebut agak uh, berat. Ya. Katalah dia datang ke masjid, dia duduk tak kita kira lah, duduk tak kerusi ke apa. Katalah imam takbir takbir Allahu akbar imam baca Fatihah di pun selepas tu baca surah Fatihah tapi dia nak menghabiskan surah Fatihah itu tak sempat tak sempat disebabkan lemah kerja makna sebabkan dia kena stroke tadi dia baca bismillahirrahmanirrahim berat jadi tak sempat dia menghabiskan surah Fatihah Sedangkan dia takbir tak di awal. Sepatutnya sempat. Dia sebabkan lemah kerja dan muskat kerana dia stroke tadi, maka dia tak dapat menghabiskan Fatihah. Rupa-rupanya ulama telah bahaskan lama dah. Dalam kitab dah ada dah. Ya, Allah Maha tahu. Jadi ulama kita dah huraikan dah. Kita je tak jumpa. Okey, saya saya cuba share dengan tuan-tuan pasal tuan-tuan perempuan tak sempat baca kitab. saya tolong aje, ya. Okey, cuba faham. Tengok. Jadi dalam kes ini, makmum yang batik tadi, yang yang ada sakit stroke tadi, maka dia diberi masa, sama juga, dia diistilahkan sebagai makmum yang muafiq. Dia kena habiskan fatihah. Dan diberi masa sehingga uh, sujud yang kedua. Maksudnya sebelum naik, rakaat yang uh, yang seterusnya. Rakaat kedua ke? Rakaat pertama ke? Apa ni rakaat ketiga ke? Itu bergantung kepada dia, dia mula. Mula takbir. Pasal dia, tu saya kata, masbuk wafiq ni boleh berlaku setiap rakaat. Tapi berbeza masalah orang yang tak sempat menghabiskan fatihah disebabkan kerana sakit dia panggil was-was. Was-was ini tidak boleh kategorikan dalam Uh, lemah kejadian dia, dia dia bukan sakit maksudnya dia bukan sakit zahir tapi dia adalah penyakit batin. dalaman ya dalaman mana buktinya kalau orang yang ada sakit was-was kalau pergi farmasi ke pergi ke klinik ke ke hospitalnya cuba dia kijau saya ni sakit sumpah sakit apa saya nak jumpa pakar sakit was-was ada kat hospital? Tak ada. Pergi farmasi, suhan sakit apa, saya nak ubat was-was. Ada? Tak ada. Maknanya dia bukan penyakit zahir. Dia penyakit batin. Yang mana Rasulullah SAW ajak oleh Nabi, eh, oleh Jibreel AS uh, supaya uh, dia mulai dengan surah An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi yang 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 itu Untuk mengelakkan daripada Waswas -was. Cuma pada peringkat pertama Pada peringkat pertama Mudah yang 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 itu Dia Dia ikut yang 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 Biasanya berlaku penyakit waswas ini bagi orang yang ingin berubah untuk jadi baik. Ya. Kalau orang yang solat sekali sekala sangat tak berlaku. Ya. Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan boleh buat kajian mana yang uh, penyakit yang kena waswas ini biasanya orang yang nak berubah jadi baik. Ya, syaitan akan kacau. Ha, dia dah belajar. Okey, kalau siapa tak betul niat, niat mesti ada tiga qasad tak arak tak ayin jadi tak sah ha, dia bunyi gitu orang tak ada ilmu dia tak ada masalah jadi dia boleh takbir Allahu Akbar dia, dia nak datang niat di ni dalam takbir waktu ihram bermula Allah berakhir di akbar itu syaitan nak kacau tak betul maka dia pun tak jadi dia takbir Allahu Akbar syaitan kata tak betul ha, itu berlaku ha, akan berlaku begitu kerana dia dah ada maklumat itu dia dah ada ilmu maka syaitan akan jauh. Jadi gimana kita kena lawan? Kalau tidak dia akan makin lama makin teruk, makin, makin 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 lama makin parah. Jadi makmum yang yang waswas -was, jadi kena kena lawan. Jadi bagi makmum yang waswas, -was, dia tak sama dengan batik tadi. Lepas dia takbir, lepas hima takbir, dia takbir Allahu Akbar. Kemudian dengar baca Al-Fatihah imam. Ya. Eh dia baca surah Al Fatihah. Apabila dia baca surah Fatihah dia akan diganggu. Ada ha? ganggu macam uh, Tadi masa takbir tu dah lambat dah. Nak masuk tu. Kemudian dah masuk. Dia nak menghabiskan surah fatihah Kadang-kadang uh, syaitan ganggu lagi. Sangkut lagi. Ghairil maghdu. Ghairil maghdu. Ayat dia kata surah da' ni huruf Dah susah. sangkut di situ. Jadi, tak kira lah huruf mana-mana. Kata Ada ada orang sangkut. Ar-Rahma. Ar-Rahma. Macam-macam lah. Tapi... Uh, itu gangguan syaitan. Eh, dia bimbang kalau dia susah suruh huruf sebut huruf ha, maka syaitan akan kacau di situ. Ha, ha betulkan kan sikit sikit. Diulang itulah. Kalau dia susah huruf dad, untuk menyebut huruf dad, maka syaitan akan kacau di situ. Ghairil maghdu ghairil maghdu. Dia kena lawan. Kalau dia tak lawan, dia ulang di situ. Jadi tak sempat dia menghabiskan surah Fatihah. Ya boleh dia lawan imam rakaatnya ghairil maghdu alaihi madallin. Boleh. Kalau dia tak dapat habiskan juga sebelum imam rokok, orang, -orang yang was-was ini diberi masa tak sama dengan orang batik tadi. Dia diberi masa setakat i'tidal sahaja. Maknanya makmum yang was-was, ya, yang dikategorikan sebagai muafiq tadi, ya, dia kena habiskan ke fatihah sebelum imam turun sujud. Setakat i'tidal sahaja atau berbeza dengan makmum yang batik tadi yang kena penyakit uh, yang zahir ini dia penyakit batin ya eh, tak sama okey ah ha, boleh faham eh hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala saya cuba lagi uh, kongsi dengan tuan-tuan untuk lebih kita memahami lagi kita pergi lagi. Um, dalam masalah masbuk dan muafiq ini, dia boleh um, boleh berubah. Daripada ada makmum yang asalnya muafiq, kadang-kadang jadi masbuk. Ada mas, makmum yang masbuk, jadi muafiq. Boleh berubah ikut keadaan. Itu hukum fiqh tu Jadi, um, saya fokus Sebagaimana saya sebut tadi uh, mazhab Asy-Syafi'i uh, shafiinga ya. Jadi dalam dua hadis tadi kan, dua hadis tadi uh, jung ilal imam bukan, bukan bukan semua imam yang boleh diikuti. Maksud saya, um, nak, kita wajib makmum itu wajib ikut imam selagi imam tidak melakukan kesalahan. Ya, tidak melakukan kesalahan. Jadi wajib. Al-Imam melakukan kesalahan. Kesalahan yang membatalkan. kita tak boleh ikut. Imam tu batal. Ada tiap cicak pada kaki dia. Umpama Imam tak nampak. Tak boleh ikut. Tak boleh kita kata, aku tak nampak, tak nampak, tak nampak, tak. Nak tegur subhanallah, kita tak tahu. Kalau itu dah kita batal, maknanya makmum yang di belakang kena ambil alih. Dia melangkah ke sikit ke depan ke. Kena ambil alih, tak boleh ikut lagi. Pasal imam dah batal. Dia tak tahu. Ya, tu koyak kain dia ke, nampak aurat. Uh, dah batal. Maka makmum tak boleh ikut. Uh, begitu juga yang uh, solat yang tak sama. Maksudnya, uh, imam solat jenazah. Kita nak solat zuhur tak sama. Walaupun, walaupun dalam waktu zuhur, kita datang ke masjid, uh, imam solat uh, jenazah. Kita nak solat zuhur. Tak boleh. Pasal dia tak sama. Itu empat takbir, dia tak ada rakaat. Tak ada rokok, tak ada yang tidak tak boleh ikut ataupun imam solat gerhana rukuk dua kali eh apa ni kiam dua kali tak sama tak boleh kita ikut tapi kalau kita tak tahu kita solat fardu imamnya solat sunat itu masih sama kita tak tahu tak apa boleh ikut Rupanya dia bagi salam lepas dua rakaat kita tahulah oh dia solat sunat rupanya tak apa tetap tetap solat kita Uh, sah okey dalam hadis uh, jo'il al-imam yu'tamma bihi tu uh, dia ada perbezaan sikit pasal solat itu bermula dengan takbiratul ihram dan berakhir dengan salam awal akhir awal akhir mesti imam mesti imam mendahului kita jangan kita takbir dulu tak sah begitu juga biar imam bagi salam dulu yang kita bagi salam dulu batal salat kita. Uh, kecuali ada ada khilaf di antara ulama kerana salam itu ada yang rukun, ada yang sunat. Kalau rukun memang sah batal. Tapi kalau kita uh, kita bagi salam selepas imam bagi salam yang pertama. Bagi salam yang pertama. Salam rukun? Makna sebelum imam bagi salam yang kedua. Maka itu ada khilaf. Ada ulama mengatakan batal ada ulama mengatakan bahawa ada pendapat mengatakan bahawa uh, makruh yang cantiknya kita tunggu imam selesai itulah yang lebih afdal kerana kan kita ni ikut imam selagi imam imam pentak selesai makna kita tak bolehlah mendahului imam begitu juga tak boleh kita mendahului imam imam uh, tengok imam lambat kita rokok dulu imam lambat yang tidak kita iktidar dulu jadi di sini ulama telah membahaskan. apabila kita mendahului uh, imam uh, dua rukun, betul betul masuk yang ketiga batal. Rokok kita rokok dulu, tidak kita tidak dulu, ya yeah. masuk yang ketiga batal. Begitu juga kita lebih warang daripada imam imam rokok kita tak rokok lagi, imam tidak kita tak tidak lagi. Imam sujud ah, masuk yang ketiga batal itu makna uh, begitu juga hadis yang disebut juna iman yu itu maksudnya ya uh, ini itu uh, apa tu uh, ada perbahasannya situlah uh, dari segi la salata li -lam, liman lam yaqra bi fatihatil kitab hadirin hadirat yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala jadi um, satu uh, sikit ya. Maknanya kadang-kadang saya kata tadi yang akhirnya uh, saya nak nak huraikan sekini. Kita saya ulang sekali lagi maksud uh, masbuk ialah makmum yang tidak sempat menghabiskan Fatihah bersama imam. Ya. Dan uh, makmum yang muafik, makmum yang sempat menghabiskan Fatihah bersama imam dan bacaannya sederhana bermula takbir hingga rukuk imam. Jadi uh, dia boleh buah apabila ada sebab-sebab tertentu. Ha? Ada sebab-sebab tertentu. Jadi saya mengajak diri saya dan tuan-tuan di luar sana cuba kita mengambil faham So, sebagaimana ada orang yang nak mengerjakan haji bimbang takut tak dapat mahaji mabrur kita sanggup masuk khusus sampai 17 siri tetapi kita solat harian yang tentu dah uh, inilah saham kita untuk uh, masuk syurga Allah subhanahu ta'ala. Kita tak ambil uh, faham uh, sebagaimana kita mengikuti kursus haji. Kemungkinan kerana kursus, kursus haji itu ataupun nak mengajarkan haji itu memerlukan kos yang besar maka kita rasa itulah yang lebih penting daripada solat harian ini. Uh, kita rasa tak penting. Uh, itu kita kena sama, sama rata. Inilah saham kita yang yang lebih. Jadi saya ingat sekadar itu saja perkongsian saya pada hari ini apa yang baik datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang cacat itu kelemahan saya sendiri, insya-Allah kita jumpa di lain masa. Saya sudah lepas yang mulia, aku qali wa subhanallahu alazim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.